Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Subhan bin Muhammad Asim daripada program DD2 Video ini aa, adalah untuk menerangkan atau saya akan aa, menceritakan flow perjalanan dalam menyiapkan tugasan satu ini okay, Tugasan satu ini adalah daripada Kursus Pengajian Malaysia yang diajar oleh Puan Syuhana binti Sulaiman. Dia adalah lecturer untuk khusus ni. Okey. Sebelum tu, sebelum saya menerangkan, menceritakan tugasan ni lebih mendalam, saya akan terangkan sedikit permintaan daripada tugasan satu ni. Okay. yang pertama adalah penyataan masalah. Penyataan masalah yang diminta adalah aa, dalam kelas saya dibentuk adalah beberapa kumpulan dan setiap kumpulan itu perlu menjalankan kajian tentang tarikan dekorasi perayaan di pusat membeli belah ni adakah dia mencerminkan kepelbagaian masyarakat kami sebagai dari kumpulan tu perlu memberi membuat beberapa soalan khusus untuk dipersoalkan untuk menyoal kepada setiap aa, individu yang berlainan bangsa lah untuk kami mendapatkan jawapan dan pendapat daripada orang. Okey, yang kedua ni objektif tugasan. Objektif tugasan ni adalah aa, menerangkan macam mengkaji bagaimana tarikan dekorasi ini dapat mencerminkan. So kat sini kita akan lebih menguraikan lagi apa yang aa, jawapan yang diberi oleh setiap individu yang kedua, yang kedua pula menganalisis so tak adakah tarikan ni kita kita akan menganalisis tarikan dekorasi dalam pusat mali belah tu sendiri ok, okay seterusnya saya akan rangkan lebih terperinci eh, perjalanan kami daripada merancang hingga perhatian dalam menyiapkan tugasan ini. Okay, first dalam skop penyelidikan kami, kami memilih pusat beli-belah uh, di kawasan sekitar Johor Bahru yang terdekat. Uh, macam kami bersepakat memilih tempat iaitu Topen Shopping Centre yang bersebelahan dengan IKEA dan sebelahnya juga ada Aeon Tebrau. Kami memilih tempat ni sebab ah uh, tempat ni walaupun sedikit jauh daripada tempat pelajar kami ni tapi aa, kami tahu kat situ lebih tarikan orang luar dan pelbagai bangsa aa, ramai menyambut dan berjalan, apa, membeli belah di situ. So kami pergi pada 26 hari bulan 1 di kami gerak Uh, pukul 3 petang sampai dalam 4 ke 5 macam tu sebab ada jam uh, so kami kami siapkan tugasan ni sekejap je tak lama dalam satu jam setengah hingga kedua jam semua siap rekod kami, kajian dapatan kami, apa yang diberi jawapan, semua dah siap. Kami beri soalan dalam bentuk Google Form. So, setiap orang, setiap individu yang jawab tu, dia akan isi Google Form tu dan kami akan submit. So kat situ uh, dia akan kiralah lah berapa yang dah dijawab oleh individu X tu. Dan pemerhatian kami kat sini tema untuk tahun 2025 perayaan ada tahun kaya adalah ula, tema ular. Biasanya tema ular ni uh, kurang gemar oleh rakyat Cina kerana uh, Aa, sedikit yang saya dengar diperkatakan ular ni adalah haiwan yang bau bala aa, saya tak aa, saya tak dapat nak cerita yang lebih dalam kata ni tapi yang saya tahu sedikit tu je kat situ banyak persembahan orang-orang yang buat antaranya aa, drum and drum tarian naga dan sebagainya Okey seterusnya warna mereka masih aa tetap menggunakan warna yang sama setiap kali perayaan adalah warna kebangsaan mereka adalah warna merah. Kita ha, buat ada suara selidik yang kami buat ini, seperti saya katakan dalam bentuk Google Form. So kami menyediakan beberapa soalan. lima soalan. So setiap individu tu perlu menjawab aa, setuju ataupun tidak. Dan kami akan meminta juga sebab apa diorang memilih setuju aa, dan sebab apa diorang memilih tidak setuju. So kat sini kami dapat aa, menganalisis lah apa-apa sebab yang diorang pilih tu. Uh, sepanjang temubual yang kami buat, aa, kumpulan kami ada lima orang. So setiap orang dapat uh, soal selidik tiga orang. So kami dapat 15 orang lah uh, yang membantu untuk menjawab dan memberi pendapat Tentang uh, tajuk perayaan perpaduan kami So pelbagai bangsalah, pelbagai kaum kami uh, tanya Seperti Melayu, Cina dan India Tidak mengira umur, tidak mengira bangsa Kami tanya je semua orang So kat sini uh, setiap, setiap bangsa tu kami tahu apa pendapat daripada bangsa ni apa, apa pendapat daripada wang sini, so uh, kita lebih mengeratkan satu rahim lah kat situ apabila selesai temu bual dan soal selidik uh, kepada individu so kami uh, menganalisis dapatan daripada dapatan kajian daripada setiap temu bual kami uh, lakukan so kat sini kami sediakan lima soalan yang kami nampak uh, soalan satu dan lima ni ramai yang setuju soalan satu dan empat sorry uh, ramai yang setuju so sebab diorang pun agak masabah dan kami boleh terima lah so ada dalam soalan dua, tiga dan lima ni ada yang sedikit tidak setuju ada yang setuju kerana macam seperti contoh Aa, kenapa mereka tidak setuju? Kerana aa, setiap bangsa dan budaya ni Ada yang tidak diberikan hak dengan sama rata Seperti warga Bangladesh dan warga Melayu Diorang, aa, warga antara dua warga ni selalu aa, bertengkar Macam aa, warga Bangladesh ni kuat bekerja Tetapi tidak mendapatkan hak sepatutnya bila orang meminta hak orang kat Malaysia ni nanti, pastinya Lepas tu nanti warga Melayu membantah kerana orang tak ada IC, tak ada Tak ada warga negara lah senang cerita kan Tapi inilah yang patut aa, Setiap daripada kita ni Memberikan jawapan yang aa, Macam ni Yang matang lah untuk membantu kami ini dapat analisis dapatan kerjaan. ok kesimpulannya kat sini aa, setiap hiasan perayaan adalah mencerminkan kepergayaan budaya dan, dan perpaduan rakyat Malaysia apa apa pun yang mereka buat apa pun mereka bentangkan yang mereka sediakan untuk perayaan ada orang mesti melambangkan nilai-nilai murni macam contohnya kerjasama toleransi, uh, hormat menghormati, aktiviti diorang pun uh, meng dapat uh, menghias suasana dalam dekorasi perayaan tu. Mac uh, macam kami waktu di Topen shopping center tu, diorang tak telah buat hiasan kosong, gantung-gantung talur macam uh, kosong saja untuk menggambar Orang ada sediakan juga persembahan, persembahan drum, tarian naga aa, kami pun rasa kat sekililing rasa seronok dapat melihat suasana perayaan aa, macam melambangkan betapa hidupnya perayaan tu nilai-nilai hmm. yang yang kami aa, yang ada dalam setiap dekorasi hiasan perayaan ni penting dalam kesoanan juga sebab apabila ada ni nilai murni seperti kerjasama toleransi itu semua dia akan melibatkan aa, juga dalam nilai persoalan kerana apabila kita kerjasama dan saling menghormati dia akan mendorong aa, mendorong usahawan tempatan untuk berkembang dan memenuhi keperluan pelbagai kaum dan bangsa so kita kita pun dapat melihat dengan mata kasar uh, dorang eh uh, betuleransi dan mendapatkan uh, sambutan ramai daripada orang luar. So kat sini kita akan uh, memupuk kebudayaan, uh, memupuk kebudayaan dalam kalangan bangsa. So itulah sahaja kesimpulan daripada saya. Uh, ini ini adalah kesimpulan daripada tugasan Satu Yang akan bersambung untuk Uh, tugasan Sandu Terima kasih okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ini adalah sambungan daripada tugasan satu Seterusnya adalah tugasan dua okay. Tugasan dua ini kami perlu uh, Dalam bentuk kumpulan juga, kumpulan yang sama Kami perlu Uh, membuat satu dokumentasi tentang uh, hari raya sambutan hari raya Adil Fitri lambang keharmonian masyarakat Malaysia okay, kat sini uh, kami boleh memilih beberapa uh, beberapa tajuk lah tentang dokumentari ni macam kami kami memilih tajuk persiapan uh, persiapan menuju ke hari raya So kat sini, aa, pelbagai jenis dokumentari kami boleh buat seperti contoh membuat samping, membuat aa, video contoh membuat samping membakar lemak, masak rendang dan sebagainya. Okay. Dalam aa, tajuk ni, kami memilih perjalanan menuju ke Hari Raja daripada hari sehari sebelum raya tu hari terakhir pada bulan Ramadan aa, aktiviti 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 sehinggalah hari raya pertama apa yang kami buat pada hari tu Okay, untuk tugasan dua ni, aa, objektif kerja ni senang ya Mengenal pasti aktiviti utama yang dijalankan Macam aa, kami buat persiapan menuju ke hari raya So Uh, banyak aktiviti yang kau buat macam makan lemak uh, bawa kuraya masak-masak rendang okey kedua kita, uh, kami menganalisis kepentingan so apa setiap aktiviti yang kami buat tu kami mengkaji lah menganalisis apa kepentingan dia apa manfaat dia adakah dia uh, membentuk nilai-nilai ni murni adakah adakah dia membentuk keharmonian dalam sosial ah uh, kat situ kami dapat membuat satu dokumentari lah untuk tugasan dua ni So uh, Pada hari uh, kami membuat tugasan ni adalah Semasa cuti raya So setiap orang uh, memberi respon lah apa aktiviti yang diorang buat Macam menurut saya ada lima orang So macam setiap orang ada aktiviti tu sendiri Macam seorang ada Merakam suasana Bermacun Seorang ada Merakam tengah masak kuih Membuat kuih aa, Macam saya membuat rendang aa, So kat situ masing-masing mengambil Mengambil catna Mengambil tugas masing-masing Untuk aa, Membantu Menyiapkan tugasan dua ni Kat sini pun dah membentuk satu nilai kerjasama nilai murni. Uh, so kat sini dapatlah kami uh, apa menganalisis nilai-nilai yang terbentuk dalam kajian ni uh. okay. untuk suasana hari puasa hari terakhir puasa ni uh, macam saya dah katakan tadi, setiap orang ada tugas masing-masing uh, Ada yang makan remang Makan remang ni Bukannya sekejap Nak ambil masa yang lama Dalam 8 ke 12 jam So kat situ adalah effort Untuk Kami buat video ni semata kan untuk Siapkan tugasan Tak buat kuih pun, buat kuih pun tak senang Tapi Dalam uh, di kami ni yang membuat kuih ni perempuan sebab dalam kumpulan kami ada seorang perempuan uh, so kat sini uh, bentuklah nilai kerja sama kami uh, ada yang macam saya membasak rendah rendah pun tak lama dalam satu jam ke dua jam lah uh, untuk siapkan so kat sini pun tak banyaklah aktiviti tapi setiap orang daripada kami pun adalah yang beri kerjasama untuk buat uh, tugas masing-masing macam ada yang uh, bantu menganyam tupat uh, menganyam tupat daripada zero tak tahu uh, selera mara ataupun mak bapak ajar masuk satu-satu kiri kanan kiri kanan jadilah sampai pandai nah, itu pun satu satu effort untuk buat tugasan ni eh ha, daripada tak tahu kita tahu nak buat benda tu. So banyaklah perkara yang kami belajar, banyaklah juga uh, benda baru uh, effort walaupun tu effort untuk a uh, menyiapkan assignment tapi di masa yang sama kita dapat ilmu baru. Uh, macam bakal Banyak banyak sebenarnya uh, ilmu kat makmal. Sangat banyak. Tapi kita dah buat baru kita tahu benda tu. Kita tengok je. Uh, kita tahu sikit je Bila kita buat Kita tahu lah banyak Sebenarnya uh, Tak, tak mudah lah Nak buka lemang ni Nak masak dia lama sangat So Memerlukan uh, Praktikal lah Untuk Buat-buat kerja-kerja macam ni Okay untuk suasana Pada pagi satu syawal ni Ni sambungan daripada semalam uh, Hari terakhir Ramadan So aktiviti yang pagi ni macam biasa, uh, first kita bangun, kita akan mandi, mandi sunat mandi sunat hari raya. Macam mana macam mana, mandi wajib, cuma niat dia mandi sunat hari fitri. Uh, kedua, kita akan um, jamah sedikit jamuan, jamah sikit makanan lah sebelum kita nak solat kan. Solat raya hari fitri. Uh, Lepas tu, lepas balik daripada tu Kita akan bermaaf-maafan Ambil gambar Dan sebagainya lah Perkara-perkara yang Selalunya berlaku pada Pagi syawal Lepas tu aa, Kita pun akan terus uh, Beraya Dekat dengan saudara Setiap rumah lah Kita akan aa, datang setiap rumah beraja uh, ha, makan-makan maaf-maafan juga kat situ kat sini terbentuknya juga nilai uh, nilai muni yang merapatkan dengan satu uh, nilai harmoni lah kat situ kita juga bukan sambut dengan Melayu saja uh, dengan pelbagai bangsa kita jemput juga kawan-kawan uh, itu semua kita sambut sebagai tetamu macam keluarga kita untuk menyambut perayaan Uh, Hari Raja ni Uh, aktiviti setiap aktiviti uh, daripada hari terakhir Ramadan sehinggalah suasana ni pagi syawal ni ada wafat dia uh, Allah memang ciptakan uh, pagi syawal ni untuk kita bergembira uh, happy happy tak ada, tak ada sedih sedih kita tak boleh nak sedih sedih uh, sebab umat Islam pada hari pertama memang kena gembira uh, Raya pertama juga Allah melarang untuk kita puasa ha, Raya kedua barulah kita boleh puasa ha, Kalau nak puasa enam lah kan Kita boleh sama puasa okay. yeah, okay, Tiba lah uh, penghujung slide uh, Itu kesimpulan okay, Untuk kesimpulan di pasal dua ni uh, Saya dapat rumuskan air raya ni uh, Memang akan mengeratkan perpaduan um, macam contohnya daripada Amada rumah terbuka ziarah Nazarahi ah kat sini dia dah mendidik nilai murni kerjasama toleransi dan saling menghormati so setiap tahun aa, Allah jadikan hari raya di fitri ni untuk kita merapat ke satu untuk kita memupuk perpaduan um, melalui apa amalan macam ni rumah terbuka ziarah-ziarah ni so di sini kita pun dapat didik nilai murni kat situ ha, seterusnya nilai ni juga ha, dia penting dalam perniagaan sebab apa dia membantu kita membina hubungan ha, membina hubungan toleransi yang memenuhi keperluan pelbagai kaum Nah ha, contohnya ha, apabila kita uh, bertoleransi dan membina hubungan yang baik antara bak, antara kaum kan. So kat sini uh, uh, contohnya dalam kesawanan akan lebih mudah untuk kita berurusan uh, dalam sesuatu kesawanan tu. Contohnya bisnes. Uh, kita bukan nak bisnes dengan orang satu kaum saja Melayu je semua kita akan berbagai kaum, kita akan berurusan dengan orang Cina, dengan orang India so kat sini lah uh, kepentingan dan manfaatnya apabila rakyat graffiti ni dapat memupuk perpaduan. so kita dapat berkumpul, dapat bersatu dan dapat membina hubungan yang baiklah antara mereka semua tu ha. seterusnya perayaan lainnya juga dia memberi peluang, ha. memberi peluang kepada ekonomi kepada usahawan tempatan ha. dia dia memberi peluang untuk apa? kita mencerminkan keharmonian dan kemajuan masyarakat aa, macam mana dia boleh mencemengkan ke keharmonian tu sebab lah bila kita dah membina hubungan mestilah aa, kita punya perusahaan tu meningkat mm, dan akan memajukan masyarakat so sini dah terbentuknya aa, masyarakat harmoni aa, negara yang aman dan seterusnya uh, kat situ lah terbentuknya sifat-sifat nilai-nilai macam ni Okey sekian daripada saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh